Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera pada abangku yang dirindui selalu. Okey, apa khabar semua? Jadi harap semua okey lah okey, steady kan. Jadi saya doakan semoga sahabat-sahabat semua sentiasa berada dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, dikurniakan kesihatan yang baik kan. Jaga diri selalu. Janganlah kita gundah gelana, resah gelisah kan. Kita hidup ni hanya sekali je kan. Hidup ni terlalu pendek untuk kita rasa sedih kan. So kita happy je selalu kan. Bebel pula. Okey. Jadi hari ni Ibanez Geo lagi kan. Lately memang banyaklah orang hantar Ibanez Geo untuk set up kan. Tapi tak apalah kan. Saya just nak membantu kan, nak membantu sahabat-sahabat yang rasa nak main playability best kan. So saya akan cubalah yang sedaya upaya saya untuk menjadikan gitar tu okey. Untuk Ibanez ni kalau tak silap yang ni GRX lah kan. GRX berapa saya pun tak pasti, kat belakang ni dia tak ada tulis nombor model dia kan. Jadi yang ini dia satin black finish. Lepas tu dia ada humbucker 2 biji kan. Lepas tu dia ada neck pickup dengan bridge pickup lah. Lepas tu dia ada satu volume, satu tone dan 5-way selector switch. Lepas tu dia rosewood fretboard macam biasa lah kan. Ibanez punya spec. Dia punya inlay dia gelap kan. Dia punya inlay dia gelap, tak nampak kan. Kalau tengok betul-betul dekat-dekat baru nampak kan. Okey, jadi kita ni di post lah daripada Perlis kan. Dia hantar ke Semenyih ni dan untuk buat setup lah Jadi kondisi masa nak mula-mula tu, masa baru sampai tu macam biasalah Ibanez dia punya untuk yang Geo ni, dia punya factory setup dia agak kurang memuaskan kan. Jadi dia punya string action dia agak tinggi tapi masih dalam optimum level kan. Maksudnya dia tak melebihi daripada 1.5 mm. So consider okey lah kan. Tapi ada orang dia okey je 1.5 mm tu kan. Dia depend jugalah. Tapi kebanyakannya yang saya tengok lah kan, yang saya perhatikan banyaknya yang suka 1 mm 0.75 mm. Yang itu memang banyak feedback yang bagus lah. Gitar ni dia maple neck, dia maple neck unfinished dan dia just dia bubur sealer je kan. Dia bubur sealer, dia tak ada lacquer dan sebagainya. Jadi warna dia pucat lah. Warna dia pucat. Lepas tu dekat sini dia ada U shape dekat sini kan. Dia ada jointing dekat sini kan. Dia ada jointing. Okey, yang ini dia punya nombor siri lah. Nombor siri dekat sini. Okey, macam episod yang lepas-lepas tu saya ada buat video kan pasal betul ke Ibanez Geo ni tak ada standard kan. Okey, jadi yang mana dah tengok tu dia faham lah Yang mana yang belum tengok tu saya ada sertakan link dekat bawah, boleh tengok balik kan. Jadi macam gitar-gitar macam ni kan, nak kata dia standard atau tidak, pada saya gitar ni dia adalah menepati piawaian, dia menepati standard yang diiktiraf oleh badan-badan yang bertauliah. Macam dekat belakang ni kalau kita tengok dia ada logo kan, dia ada logo dekat sini. Okey, ini adalah logo ROHS. Jadi kalau tak ada sertifikat daripada ROHS ni, sesebuah negara pengeluar tu dia tak boleh ekspor barang dia ke negara lain. Macam gitar ni Ibanez Geo, dia kilang dia dekat China. Jadi dia nak ekspor ke Malaysia, jadi dia kena endorse dekat ROHS dulu. ROHS ni maksudnya adalah Registration of Certain Hazardous. Maksudnya dia adalah satu badan yang memantau sama ada barang tu selamat untuk pengguna ataupun tidak kan. Macam dekat kalau dekat Malaysia ni kira macam SIRIM lah kan, untuk domestik kan. Dia kira SIRIM lah. SIRIM, ISO, lepas tu ada banyak lah beberapa lagi kan. Jadi kalau tengok kat belakang ni dia ada logo tong sampah, dia ada logo 3 segi, lepas tu ada right tengah. Jadi yang mana ada tanda right tu maksudnya dia adalah kategori produk barangan yang boleh dieksport. Maknanya dia dah diluluskan lah Dia diluluskan, dia eksport. Sebab negara-negara pengeluar ni kan, negara macam Jerman, China, US dan sebagainya kan. Jadi bila dia jadi negara pengeksport, jadi dah tentulah dia akan mempunyai kilang yang banyak kan. Jadi bila kilang yang banyak tu, dia berpotensi besar untuk jadi dunia ni jadi macam pollution macam tu kan. Kan, jadi pencemaran. Jadi dia kena adalah satu undang-undang yang diasaskan oleh European Union ataupun EU kan. Jadi kalau macam ada ROHS ni, maknanya produk tu okey lah kan. Ada setengah gitar yang dekat belakang ni kosong. Dia tak ada label-label yang pelik-pelik tu kan. Tapi dia ada nombor siri.
Jadi yang tu jangan risau kan, sebab daripada nombor seri tu dia boleh track balik documentation ROHS yang dia apply. Jadi ROHS ni dia dekat Japan ada, dekat Taiwan ada, dekat Europe ada, dekat US ada. Jadi setiap negara tu dia ada ROHS dia yang tersendiri lah kan. So dia kena endorse lah, sebelum dia nak export tu dia kena endorse dulu. Okey, jadi yang ini sound gitar tadi tu. Gitar ni dah buat fret leveling lah. Banyak jugalah fret yang tak level kan. Memang kalau fret tak level tu, kalau kita nak rendahkan tadi sikit, dia akan buzzing lah sebab dia tersangkut dekat fret kan. Tali tu tersangkut dekat fret. Kenapa kita nak tali tu rendah kan? Actually ada orang dia tak suka rendah, ada orang dia suka tinggi juga kan. Contoh ada yang suka minimum height dia 1mm, ada yang 1.2, ada yang 1.5 kan. Dia depend juga. Tapi biasanya yang saya tengok, yang saya perhatikan, banyak pemain gitar yang main modern style, dia lebih suka tali yang rendah. Sebab tali yang rendah ni dia senang nak main kan. Tapi kita kena ingatlah, dalam kegairahan kita nak rendahkan tali tu, dia sebenarnya ada halangan yang tertentu kan. Jadi antara halangannya yang utama adalah uneven frets lah. Jadi uneven frets ni, dia punya ubat dia satu je bang. Ubat dia kena buat fret leveling. Okey, jadi lepas buat fret leveling, alhamdulillah lah dalam kerendahan tali tu 0.75mm yang saya set up sekarang ni, dia punya tone weight dia cukup kan. Kan. Okay, sound clean. Okay, yang ni sound direct amp, saya tak pakai efek kan. Okay, yang itu bridge pickup. So kita series wiring antara bridge dengan mid pickup ni dia jadi. Antara bridge dengan neck pickup ni. Okay, neck pickup. So kalau kita main lagu gemuruh, kalau kita main dekat series wiring ni, itulah dia. Kan. Okey, sebut pasal sound gitar kan. Sound gitar ada yang kata macam sound Ibanez ni macam tak bagus kan. Kan. Itu pula pada cita rasa masing-masing lah kan. Tapi pada saya, banyak yang saya main tu memang sound dia tak bagus sebelum setup. Kan. Dia bukan saja tak bagus, dia punya playability dia tu kan. Playability tu rasa macam kurang selesa sikit lah kan. Maklumlah dia punya factory setup dan sebagainya kan. Intonation pun tak berapa ngam kan. Jadi macam saya sendirilah kan. Saya ada beberapa banyak lah gitar-gitar yang medium end dan high end. Jadi sebelum saya pakai gitar-gitar macam tu, memang saya pakai gitar-gitar yang jenis macam ni lah kan. Jadi macam pada mula saya main tu,
saya banyak pakai effects kan. Saya tak pandai pakai pedal. Saya dulu pakai multi effect kan. Yang biasa-biasa je lah, bukannya yang besar-besar tu kan. Just pakai untuk jamming. Kadang-kadang saya nak pergi function kahwin dulu pun, masa saya aktif main band dulu pun, saya banyak pakai effects kan. Multi effects. Jadi apa yang saya nak beritahu dekat sini kan, saya sebenarnya lebih pada sound analog kan, analog macam sound amp. Jadi antara salah satu sebab utama dia adalah sebab saya ni jenis tak pandai nak cari sound, tak pandai nak cari patch. Saya perasan bila saya main pakai multi effects kan, kenapa dia tak sama telinga saya ni, dia punya feel dia tu tak sama dengan saya main direct amp. Sebab saya lebih perasan bila saya main sound yang analog ni kan, dia punya tone dia tu tak lebih organik. Bila saya main sound effects tu memang sedap kan, memang okey, sedap kan. Tapi bila saya main gitar murah bunyi dia macam ni, gitar mahal pun bunyi dia macam ni. Bunyi dia lebih kurang sama je kan. Saya cakap gitar murah ni masuk efek sama pula macam Gibson kan. Macam tu lah yang saya rasa lah kan. Tapi bila saya masuk dekat direct amp, baru saya dapat differ benda tu. Baru saya dapat beza kan. Tone gitar ni yang murah ni dengan tone gitar yang high end memang jauh beza. Saya dapat rasa benda tu. Kalau macam multi effect, yes, saya dapat rasa juga. Tapi dia tak berapa sangat kan. Saya masih rasa sound gitar murah dengan gitar dekat tu dekat-dekat. Macam baik aku beli gitar murah macam ni daripada gitar high end. Saya fikir macam tu lah kan. Tapi lepas saya start mula main direct amp kan, baru saya tahu kan, rupanya sound gitar, tone gitar tu bila kita masuk direct amp, memang kalau nak banding dengan gitar yang high end, jauh beza bang. Memang rasa jauh, feel dia tu tak sama kan. Jadi kalau macam gitar yang high end ni kan, lebih-lebih lagi kalau yang jenis active pickup, sebab saya main metal kan, saya masuk direct amp memang rasa tak payah nak setup lah. Saya just adjust treble, mid, bass je kan. Saya adjust kat situ je. Lepas tu bila saya main tu, barulah saya dapat rasa tone organik tu. Jadi macam kapasiti saya sendiri sebagai seorang gitar technician kan. Jadi saya lebih fokus pada playability gitar sebenarnya kan. Tapi saya balancekan dengan sound amp tu kan. Sebab ada separuh orang tu dia lebih peka pada sound, dia nak sound sedap dan sebagainya. Tapi dia sendiri tak perasan gitar dia buzzing, tone dia macam ada terkucil sikit ke kan, dia tak perasan sebab dia fokus lebih pada sound. Jadi macam saya sendiri, saya lebih fokus pada gitar tu sendiri kan. Sebab bila kita main gitar, sebab bila gitar tu okey kan, bila saya cocok ke amp kan, dia punya playability gitar saya dapat rasa, dia punya tone gitar saya dapat rasa, dia punya orang kata apa, presence tone tu kan saya dapat rasa melalui dari amp. Jadi mana-mana sahabat Facebook yang friend dengan saya lah kan, dia dapat tengok lah saya punya amp, saya pakai amp yang besar-besar dan sebagainya kan. Bila saya pakai amp yang besar tu baru saya dapat rasa dia punya feel main, nak rekod pun senang dapat sound kan. Sebab saya ni jenis suka sound yang organik. Pernah lah sekali saya nak try buat recording kan, pakai effects, multi effects. Saya ni pakai Zoom Dave Mustaine kan, Zoom Dave Mustaine tu. Saya daripada gitar masuk ke effect, masuk ke interface. Jadi bila saya main kan, saya main tu, lepas saya dengar balik, okey lah, sound dia okey lah, sedap lah kan. Tapi saya main balik lagu yang sama, saya main cucuk dari amp, saya main. Yang dari amp tu untuk solo, saya pakai yang Marshall MG 100 HFX tu kan. Saya pakai head dengan cap, saya miking masuk dalam interface. Jadi bila saya main tu kan, saya rasa yang ni feel dia lagi sedap, feel dia lagi best, dia punya sound organik tu sampai kan, sampai dekat saya. Saya punya vibrato, saya punya macam nak speeding tu tak adalah bagus kan, tapi boleh lah kot kan. Nak vibrate, yang saya perasan tu vibrato tu, saya rasa macam aku tak pandai buat macam ni, tapi kenapa jadi boleh buat? Sebab apa? Sebab feel tu sampai. Itu yang sampai hari ni saya kurang faham. Bila saya main dalam keadaan idle, dalam keadaan senggang macam tu kan, tak ada mood apa-apa, just ambil gitar main, vibrator tu tak jadi bang. Vibrator tu tak jadi. Tapi bila saya nak buat recording, saya ambil feel, saya masuk direct amp, bila feel tu dah dapat saya main, vibrator tu jadi. Yang itu yang satu benda yang saya kurang faham lah kan, sampai sekarang. Saya ni bercakap bukanlah sebagai kapasiti seorang pemain gitar pro dan sebagainya kan. Saya pun tak ada pernah mengikuti mana-mana kelas intensif gitar. Saya pun belajar sendiri je kan. Itulah yang saya nak share lah pada sahabat-sahabat semua. Jadi macam gitar Ibanez ni,
Bila saya masuk dekat M Randall bang kan, memang terbaik bang, memang terbaik. Saya masuk M Randall, saya masuk dekat M Marshall, feel tu sampai. Jadi pada sahabat-sahabat kan yang nak beli gitar Ibanez Agio macam ni kan, gitar Ibanez yang low entry macam ni. Jadi kalau nak main dekat M, kita actually M pun kena main peranan jugalah bang kan. Jadi bila M tu bagus, kita dapat sound yang bagus kan. Sebab penghantar suara ataupun speaker ni dia adalah destinasi terakhir sound gitar kita tu keluar sound kan. Jadi kalau destinasi terakhir kita tu tak bagus, macam tu lah sound dia. Tapi kalau destinasi terakhir kita tu bagus, dia punya sound dia tu memang mantap bang kan. Kita ni pun sendiri pun memainkan peranan juga untuk sebagai seorang yang mengeluarkan bunyi pada gitar tu kan. Maknanya kita punya tone jari, kita punya skill, lepas tu playability gitar yang bagus dan penghantar speaker yang penghantar speaker pula, dan penghantar suara ataupun speaker yang bagus kan. Kena balance lah kan benda tu, kena balance kan. Jadi macam contoh bila saya main gitar fake kan, saya main gitar fake yang banyak problem, buzzing sana sini, saya cucuk dekat direct M, main dah macam mana pun memang tak dapat feel tu bang. Tak dinafikan ada tone gitar fake ni yang bagus, yang okey lah kan, boleh lah main. Tapi yang saya masukkan ni adalah lebih pada playability. Jadi bila playability tu tak bagus kan, kita main pun macam alamak tadi tinggi lah, alamak buzzing lah, ni aku nak songkit dah macam tak sampai lah. Benda tu yang potong sebenarnya kan. Jadi back to square, kena balance lah 3 elemen ni, kita sendiri, lepas tu gitar yang bagus, playability dan sebagainya, dan penghantar suara yang bagus. Jadi apa yang saya cakap ni bukanlah saya nak suruh beli M yang beribu-ribu yang besar-besar tu, bukan bang, bukan. Actually sekarang ni dah banyak model M yang keluar kan, yang kecil tapi sound dia bagus kan, ada banyak. Saya pun dah lama tak update lah pasal M ni kan. Jadi kalau macam untuk practicing gitar dalam bilik, macam saya just pakai MG10 je kan. MG10 tu yang kecil tu kan, M yang kecil tu Marshall, dengan Roland Cube. Saya pakai tu je kan. Saya main dalam bilik dulu kan, kat kedai sebelum nak pergi basking apa ni semua, saya main pakai tu. Ada banyak lah bang M yang bagus sekarang ni kan, yang nak kata murah tak murah, nak kata mahal tak mahal, banyak bang terdapat di pasaran. Saya nak sebut satu persatu tu dia terlalu banyak sangat kan. Kita ada Black Star, kita ada Line 6, kita ada Marshall, dan kita ada Fender kan. Pun ada yang bawah 1000. So yang mana kata mahal gila lah M ni, harga 700-800 kan. Pada saya M dalam kategori tu adalah kategori murah lagi bang. Yang mana dah lama main gitar tu dia faham lah apa yang saya masukkan murah tu kan. Ada separuh orang tu scalability dia pada sesuatu barangan tu 500 tu dah mahal. Mahalnya, aku nak beli M yang 200 je lah. Kan, ada ke M 200 kan? Tak tahu lah kot, ada lah kot kan. Jadi dia beli M yang 500 tu, jadi itulah bunyi yang dia dengar. Kalau macam pada sahabat-sahabat yang berkemampuan, ada tempat yang bagus kan, tempat yang sesuai untuk main M yang sound yang watt kuat ni kan, bolehlah beli yang 100 watt ke, yang 50 watt, yang 60 watt kan, boleh je bang beli kan. Jadi macam tempat saya ni luas, besar, jauh daripada residen kan. Jadi tak ada masalah kalau saya nak main kuat-kuat dan sebagainya. Kita nak beli M besar ni pun kena tengok tempat juga bang kan. Kalau macam bila kita duduk kawasan rumah, kawasan kejiranan kan, kalau kita beli M Randall yang besar tu, kita main kuat-kuat memang kena marah bang kan, memang bergaduh bang kan? Sebab bunyi dia terlalu kuat sangat kan? Sebab bila kita nak main M besar ni, kita kena blast baru dengar sound gitar tu kan. Jadi itu pula pada masing-masing. Kita kena balance lah, beli gitar, beli M yang bagus. Lepas tu gitar tu kena make sure yang okey lah kan, yang playability dia okey. Jadi kalau macam bila kita beli gitar daripada kedai tu, bila kita main tu okey, tak ada masalah, so tak payah hantar setup. Tapi bila kita nak main tu macam kita boleh rasa kan, tadi tu tinggi dan sebagainya kan, apa ni semua. Okey, je mungkin boleh buat DIY dulu. Dekat YouTube banyak dia punya tutorial kan, macam mana nak adjust string action height, macam mana nak adjust bridge kan. Just ikut je, buat je sendiri kan, buat sendiri, check sendiri kan, adjust truss rod dan sebagainya kan. So kalau okey, boleh buat, so maintain je lah, tak payah hantar setup. Kita beli dekat kedai tu, kita main tiba-tiba buzzing kan. Jadi bila buzzing tu kita kena tinggikan tali tu kan, baru dia hilang buzzing. Itu memang nak kena setup lah bang. Tapi kalau setakat intonation dan sebagainya, kita boleh buat sendiri bang kan. Cuma beza je detailing dengan tak detail je lah.
saya dah buat reintonation semula kan. Jadi bila kita main daripada bawah sampai atas tu kan, dia punya note dia tu tak ada bunyi menggigil, tak ada bunyi sumbang kan. Dia jadi macam ni bang. Bunyi dia sama je kan. Kalau tali 6 bunyi dia sama je kan. Kalau tali 3 kan, bunyi dia sama kan. Kalau tali 1, kalau macam yang ni kita panggil dia fixed bridge. Dia mounted on body surface kan. So kita panggil dia fixed bridge. Dia tak ada tremolo, dia tak ada spring belakang kan. Jadi kita ni dia punya wiring dia semua saya dah buka, saya dah servis balik lah. Saya dah bubuh contact cleaner. Saya dah bubuh contact cleaner, dah spray supaya apa? Supaya nanti dia tak oxidize. Jadi bila dah lama-lama tu, kalau in case kita tak main kan, so tak adalah ada bunyi bila kita pusing tu, tak adalah bunyi pasir-pasir keluar dekat bunyi yang annoying tu kan. Dia dah tak adalah bunyi macam tu kan. Jadi bila gitar ni kita dah set up dia rendah, tak buzzing. Kalau kita nak main macam kita tekan sikit je kan dekat sini. Okey, balik cerita pasal multi effects tu kan, baru saya teringat. Okey. Jadi kalau macam saya sendirilah kan, saya mula dengan analog dulu, maknanya dengan amp kan. Lepas tu saya pakai multi effects, lepas tu saya patah balik ke amp. Kan, maknanya saya patah balik ke analog. Jadi bila dah lama-lama tu barulah saya dapat identify saya punya taste kan. Bertahun bang makan kan, baru saya dapat tahu yang saya ni sebenarnya lebih suka sound yang macam ni lah, macam yang direct amp ni kan. Tapi depend juga, ada amp yang saya boleh main, ada yang amp saya tak boleh main kan. Ada setengah orang tu bang kan, yang ini memang dah kategori otai lah kan. Dia amp dia boleh main, dia multi effect pun dia boleh main. Maknanya dia seorang yang peka analog dan dia peka dengan digital kan. Ada orang ni dia boleh setting sound multi effects tu, dia boleh buat sound macam analog juga kan. Sound organik tu dia boleh dapat. Tapi biasanya orang-orang macam ni memang genius lah bang kan. Saya boleh kata genius, dia punya telinga dia bagus. Lepas tu dia memberi ruang pada diri dia sendiri untuk update benda-benda yang digital ni kan. Maknanya dia seimbang. Sebab ada separuh orang-orang lama ni dia tak berapa suka multi effect pasal macam-macam lah pendapat masing-masing kan. Dia lebih suka sound pedal, dia lebih suka sound analog macam tu kan. Tapi macam saya cakap tadi, ada orang-orang kita yang dia power bang. Dia analog dia boleh main, dia digital dia boleh main. Sound yang digital tu dia boleh dapat sound organik, memang piau lah kalau kita dengar, memang best lah kan. Ada kalau kita nak cerita pasal gitar ni memang terlalu banyak bang ilmu dan sebagainya kan. Ada yang orang kata alah gitar je kot, ilmu apa je kan.
Dia sebenarnya kita bukan fikir benda tu bang kan. Kita fikir bila kita belajar sesuatu kan, tak kira lah dalam muzik ke, elektronik ke dan sebagainya kan. Benda tu sebenarnya dia membentuk kita punya siasah diri. Dia membentuk kita punya peribadi kan. Dia sebab kawan-kawan musician kita ni bang kan, kita jangan tengok sekadar rambut panjang, baju koyak-koyak, seluar koyak lutut kan, muka selekeh, rambut panjang apa semua kan. Kita jangan tengok daripada tu semata-mata bang. Sebab ramai kawan-kawan musician kita ni bang, dia sebenarnya bukan calang-calang orang kan. Yang mana community musician ni memang dia tahulah dia kenal sesama sendiri. Saya pun sendiri dah jumpa ramai yang hebat-hebat bang kan, yang musician kita ni kan. Ada yang engineer, ada yang doktor, ada yang ustaz pun ada kan. Seorang yang bagus dalam ilmu agama. Jadi maknanya dalam menggitar tu kan, dia sama-sama dia menyebarkan dakwah. Jadi kita jangan pandang apa yang kita ada ni lebih bagus daripada orang lain kan. Sebenarnya ada orang lain yang lagi bagus daripada kita, tapi dia diam-diam je kan. Kan? Ini saya pasal untuk diri saya sendiri juga kan. Jadi kalau macam M yang saya ada sekarang ni, yang saya pakai ni, memang saya nak daripada dulu lah kan. Memang saya impikan tempat yang macam tu, home studio yang macam tu. Jadi saya kejar lah kan. Okey, yang pasal M tadi tu, saya nak ulang balik. Bukanlah saya nak suruh beli M yang ribu-ribu, yang mahal-mahal, yang besar-besar letak kat rumah bising kan. Bukan. Maknanya apa yang saya nak cakap kat sini, macam gitar ni memang gitar murah. Gitar yang orang kata apa, alah sound tak bagus dan sebagainya kan. Tapi saya dah try masuk dekat M yang bagus, dia punya main memang okey bang. Memang okey kan. Playability dia pun dah sedap kan. Jadi tak ada apa nak buat, just plug in play je. Kalau nak beli M ni, tengok pada kondisi tempat kita, tengok pada keuangan yang kita ada, bajet kita kan. So belilah ikut ukur baju di badan sendiri kan. Oh ya, saya terlupa. Saya nak bagi sahabat-sahabat dengar sustain gitar ni kan. Lepas dah buat fret leveling dengan height 0.75 mm tadi tu, dia punya bunyi sustain dia okey lah kan. Dia punya bunyi dia straight je kan. Dia tak ada bunyi sakit gigi, tak ada bunyi tajam-tajam, bunyi bingit, tak ada bang. Kalau main bridge pickup, macam yang sound ni saya off delay, overdrive ni saya off delay. Maknanya kalau sound direct effect tu ngam, okey. Maknanya kalau masuk effect, masuk pedal memang lagi excellent. Okey, kita try bila buka delay. Macam mana bunyi dia kan. Dia punya sustain dia tu. Maknanya kalau kita nak main satu note yang panjang, kita tak payah petik banyak kali. Dia jadi macam ni. Dia sekali jalan je kan. Okeylah, gitar ni saya nak post semula ke playlist kan. Saya akhiri dulu video ni buat kali ni. Hari ni tak ada video cover lah Diharapkan info yang saya bagi tu bermanfaat buat semua. So jangan lupa dapatkan M yang okey, yang bersesuaian dengan tempat kita, bersesuaian dengan bajet kita, tapi make sure dia adalah kategori yang okey. Okey, semoga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Thank you.